Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita merafakkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang beri hidayah taufik pada kita, juga diberi banyak nikmat kepada kita, dipanjangkan usia kita pada pagi ini, dapat lagi kita bersama-sama dalam tilawah Al-Quran serentak bersama dengan Ustaz, dan juga kita diberi sihat afiat insyaAllah. Mudah-mudahan dapat kita melaksanakan ibadat puasa pada hari ini dengan baik, dan mudah-mudahan nikmat tersebut juga kita dapat manfaatkan untuk kita membaca Al-Quran sama-sama. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala rahmati dan berkati kita semua dengan Al-Quran insya-Allah. Muslimin, apa khabar semua? Terima kasih kepada yang bersama-sama dengan Ustaz pagi ini, dan bolehlah share kepada kawan-kawan yang lain, saudara-saudara yang lain. Semoga mereka juga dapat bersama-sama dengan kita. Mungkin mereka dapat ikuti bicara tajwid sahaja, ataupun ikuti pelayaran kita sahaja, ataupun shopping sahaja, mengikut jadual mereka masing-masing. Apapun, tuan-tuan dan perempuan yang dapat ikuti daripada awal sampai ke akhir, alhamdulillah, syabas dan tahniah. Dan juga semoga Allah Ta'ala melimpahkan ganjaran pahala yang setimpalnya kepada kita semua insya-Allah. Hari ini kita telah pun masuk 26 Ramadan, ya, 1441 Hijriah. Beberapa hari sahaja lagi kita akan menghabiskan Ramadan tahun ini, dan juga beberapa hari lagi kita akan khatam Al-Quran. Jadi nikmat Allah Ta'ala yang masih lagi beri kepada kita, dan memang selagi mana kita hidup memang ada nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Yang sekarang ini nikmat sehat afiat, kita guna, kita manfaatkan sama-sama, ya, insya-Allah. Kalau kita bulan yang tidak Ramadan, kita mungkin kurang membaca Al-Quran, maksudnya Ramadan kita pun kurang juga, maka kita rugi, ya. Jadi Ramadan dengan Al-Quran itu tak boleh nak dipisahkan, ya. Bulan Ramadan menjadi mulia kerana bulan inilah diturunnya Al-Quranul Karim. Okey. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terima kasih Haji Sarwan. Terima kasih semua jugalah yang share, ya. Ajak keluarga-keluarga masing-masing dapat ikuti. Hari ini kita akan baca, tuan-tuan, surah Ar-Rahman, surah yang biasalah tuan-tuan baca tu. Kemudian surah Al-Waqi'ah pun biasanya setiap malam kita baca. Surah Al-Hadid, surah Al-Mujadalah atau Al-Mujadilah, surah Al-Hashr. Kemudian kita pergi ke surah Al-Mumtahinah, ada Al-Mumtahanah, dan kita berakhir ke surah As-Saff. Banyak, ya, banyak surah-surah yang kita lalui, ibarat pelayaran banyak pulau-pulau yang kita akan lalui. Cuma kita akan berakhir satu pulau untuk kita shopping bersama-sama, insya-Allah. Okey, baik. Semoga semuanya ceria-ceria. Okey, alhamdulillah. Baik, kita pergi kepada bicara tajwid pada pagi ini. Tuan-tuan dan puan-puan sudah bersedia buat catatan. Kalau nak tulis di Quran tu guna pensel lah, tak payah guna pen, ya. Guna pensel tu lebih baik untuk kita hormati. Pensel tu nak buat penandaan supaya tak terlupa. Kalau pen tu takut nanti rosak pula, ya, masalah yang lain pula. Jadi guna pensel lebih baik. Okey, tuan-tuan, tengok, ya, bicara tajwid hari ini kita mula dengan perkara ataupun topik yang telah disebut sebelum ini berkenaan dengan Resam Uthmani yang kita ketemui dalam surah Ar-Rahman. Dalam surah Ar-Rahman yang ketiga lah, kalimah ayyuha ini ditulis, kalau tuan-tuan perhatikan kalimah ini, ayat 31 muka surat 532,
Mungkin kalau kita baca kita tak perasan benda ni, kita tak tak ambil maklum, kita cuma membaca je. Jadi sini saya ingin kongsikan bahawasanya kalimah ini yang ayat 31 surah Ar-Rahman ayyuha, ini sama jugalah dengan surah-surah yang surah An-Nisa contohnya ayat 133 ayyuha. Bezanya ialah dalam surah An-Nisa ayyuha ada huruf alif, dalam surah Ar-Rahman tak ada huruf alif. Pernah kita dah sebut sebelum ini, penulisan ini ada penafsirannya, tapi usah kaitkan dengan qiraat, kerana di sana ada qiraat yang baca ayyuhu, dia tak baca baris depan, dia tak baca baris atas, dia baca baris depan ayyuhu thaqalan. Okey, tapi kita bacaan kita hafs baca ayyuha baris atas. Okey. Jadi dengan perbezaan penulisan ini surah Ar-Rahman dengan surah An-Nisa, kalau surah An-Nisa tuan-tuan baca dan nak waqaf pada kalimah ini, tuan-tuan kena berhenti dengan dua harakat. Iyasha yudhibukum ayyuha, dua harakat. Tapi misalnya kalau baca surah Ar-Rahman, kita nak berhenti di sini, ialah apa-apa masalah kita nak berhenti, mungkin nafas tak tak sempat nak habiskan ke, atau terbatuk dan sebagainya, atau diuji, diuji guru minta kita berhentikan di sini, wakaf di sini, macam mana berhenti bunyinya, sanafru lakum ayyuh, matikan ha, ayyuh, kita tak hidupkan dia. Okey, itu yang pertama. Okey, baik, terus kita ke yang pergi yang kedua. Yang ini saya ingin ingatkanlah sekali lagi ayat 39. Kita kadang-kadang nak cepat baca kan, nak cepat, jadi kadang-kadang terlepas pandang hukum, tak terbaca mengikut yang sepatutnya. Hati-hati ayat 39 ini, muka surat 532 juga ada lagi tempat yang lain tapi kaedah yang sama. Tuan-tuan berhati ayat 39. Okey, ada tanda panjang. Kita dah cerita ada tanda panjang ini menunjukkan bacaan 4 atau 5 harakat. Ya, yeah, betul? 4 atau 5 harakat kalau ada tanda panjang ini, tanda mat ini. Tapi bila selepasnya ada huruf yang bersabdu, maka ia menjadikan panjangnya 6 harakat sahaja. Tak ada pilihan, 6 harakat sahaja bila ada tanda sabdu. Itu cara mudah untuk kita kenal qadar harakat. Namun mat ini dipanggil mat lazim kalimi musaqqal. Jadi tuan-tuan panjangkan 6 harakat, wala ja, cukup 6, masuk nun, masuk nun dan dengungkan pada nun, wala ja, ada dengungnya 2 harakat. Okey, jadi jangan kita panjangkan 6 harakat lepas tu letak lidah pada nun tanpa didengungkan secukupnya, walajan, itu dah salah, ya. Dah tidak mengikut tajwid pada hukum nun bersabdu. Pada yang 6 harakat kita mungkin betul, yang bersabdu tu kita terlupa. Jadi hati-hati supaya semuanya sempurna, ya. 6 harakat cukup, yang bertasydid dengungnya pun cukup, ya. Jangan kita nak baca laju boleh, tapi kita kena bagi juga hak dengungnya. Okey, yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan, ini special sikitlah. Ini ingin dikongsikan tentang Ressam Uthmani, ya. Mungkin bacaan tak ada masalah lah, kita dah baca mungkin betul lah ayat 96 surah Al-Waqi'ah. Sebenarnya ada beberapa tempat lagi dalam Al-Quran yang ditulisnya seperti ini, ada 4 tempat kesemuanya, seperti dalam surah, kita jumpa dalam surah Al-Waqi'ah ini ada 2 kali, dalam surah Al-Haqqah nanti kita jumpa, dalam surah Al-Alaqah ada ejaan bismi ini. Saya ingin tuan-tuan dan puan-puan perhatikan perbandingan dengan bismillahirrahmanirrahim. Apa yang bezanya? Bezanya ialah pada bismi rabbika diejanya dengan diletakkan hamzah wasal. Itu yang asalnya lah, secara imla'i yang betulnya ada hamzah wasal. Tapi pada bismillah
dalam Al-Quran semua bismillah itu dieja tak dibuangkan terus hamzah wasal. Dibuangkan terus hamzah wasal. Bacaan kita dah baca mungkin betul. Dia tak berkait dengan dari segi lain bacaan. Ini sama saja. Pasal bismi ucapannya bismi yang atas bismi yang bawah bismi. Cuma penulisan saja berbeza. Ya, penulisannya berbeza. Ini kerana kalimah bismi disandarkan kepada Allah, maka dibuangkan hamzah wasal. Bismi disandarkan kepada Rabbik, diletakkan hamzah wasal. Ada ulama yang menghuraikannya ialah pada bismi Rabbika itu adalah menunjukkan kepada bermaksud tasbih bacaan yang yang kita menggunakan apa ni bermaksud tasbih atau bacaan lah bismi Rabbika. Tapi pada bismillahirrahmanirrahim ini ada ulama menguraikan ia kerap digunakan. Kita nak buat apa-apa kerja, kita sebut bismillahirrahmanirrahim, ya. Dan ulama menyebut dengan membuangkan alif itu atau kita sebut hamzah wasal, ia bermaksud kepada melakukan satu amalan itu dengan sepantas-pantas jalan yang boleh sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sepantas-pantas wasilah ataupun sependek-pendek tariq ataupun kita kata jalan mana hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ucapan itu selalu kita sebut bismillahirrahmanirrahim, kita makan bismillahirrahmanirrahim, kita buat kerja apa-apa bismillahirrahmanirrahim. Itu sebagai penafsirannya. Okey, apapun kalau kita ambil dari segi penulisan, kalau nak tulis bismillah tak perlu letak hamzah wasal, ya. Baik. Yang keempat pula tuan-tuan, di sini ingin dikongsikan surah Al-Hadid ayat 25, ayat 25 muka surat 541. Surah Al-Hadid. Tuan-tuan tengok, ini saya ingin ingatkanlah bilqist. Bilqist ini cuba perhati lepas huruf qaf huruf sin. Huruf sin. Lepas tu huruf ta. Jadi hati-hati sebut huruf sin supaya tak bertukar menjadi sad. Tak bertukar menjadi sad. Bilqis. Itu sin. Bilqis. Bukan bilqis. Bilqis itu dah jadi sad. Yang hujungnya ta. Bilqis ta. Ada qalqalah hujungnya bilqis ta. Jadi kesilapan di sini biasanya ialah ramai yang baca tukarkan sin jadi sad. Mungkin tak perasan liyaquman nasu bilqist. Kerana dia nak masuk kepada ta itu. Jadi terkesan pada sin. Maka hati-hati. Kita cuba tutup dulu ta. Jangan nampak lagi ta. Cara nak betulkan lah, ya. Jangan nampak lagi ta. Fokus pada sin bilqist. Baru timbulkan ta. Qis ta. Ya, kalau tuan-tuan terus nak tekam pada huruf ta, memang jadi ta, jadi sad lah sini. Jadi hati-hati, ya. Okey, kemudian yang kelima surah Al-Mujadalah ayat 2 muka surat 542. Ini hati-hati juga bacaan. Baik, yang ni kadang-kadang kita terlepas pandang, kadang-kadang kita confuse nak panjang ke nak pendekkan i ni. Illallai nak panjang ke illallai waladnahum atau nak pendekkan. Jadi di sini tuan-tuan, bacaan kita harus kena panjangkan i. Panjangkan i. Kenapa panjangkan i? Betul Alimat, nak cepat habis semuanya dia tinggalkan. Kita nak baca di sininya ialah dengan panjangkan i. Macam mana nak kenal? Tengok hamzah ini terletak sebelum huruf ya. Bukan dia berada betul-betul atas huruf ya, dia berada sebelum huruf ya. Maka ya ini berfungsi sebagai mat. Sebagai mat illallah, tu panjang tu. Ini tanda panjang menunjukkan 4 atau 5, 4 atau 5, ya.
tak jadi 6, tak ada sabdu depannya. Illallai waladnahum. Okey. Baik. Terus yang ke 6. Yang ke 6 ini nampak macam simple je. Tapi entah berapa kali dah kita baca baris apa yang kita bunyikan. Tengok surah Al-Hashr muka surat 548. Ini kalau tengok sepintas selalu lebih kurang sama yang kita selalu baca khalidina fiha, khalidina fiha, kan kita selalu jumpa khalidina fiha, jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, pantang bunyi khalidina fiha, sambung lagi abada, pantang jumpa abada, sambung lagi radiyallahu anhum wa radu'an. Kadang-kadang ayat Al-Quran tu tak ada pun kalimah-kalimah tersebut. Di sini tuan-tuan dan puan-puan, tanda ya, tanda supaya tak tersalah baris, ya, tak tersalah baris. Di sini khalidaini fiha. Okey, khalidaini fiha. Amin. Khalidaini fiha. Baik, dal ni baris atas ya. Pattern dengan pattern dia khalidin dengan khalidaini sama. Cuma baris saja berbeza ya. Tak ada kaitan dengan bahasa Arab. Okey, yang ini pula surah Al-Hashr muka surat 548. Surah Al-Hashr juga 548, muka surat yang sama ya, muka surat yang sama. Okey, yang ustaz bulatkan di sini tuan-tuan mungkin nak berhenti, nak wakaf di sini. La ilaha illa, nak wakaf pada kalimah huwa itu. Maka macam mana nak wakaf? Sebelum ni pun dah ada kalimah ini. Cuma ustaz tak terangkan macam mana nak wakaf, dan tak pasti pula tuan-tuan puan-puan wakaf macam mana bunyinya. Kadang-kadang ada yang talaki dia baca la ilaha illa huwa, dia berhenti dengan bunyikan wa, itu salah. Jangan berhentikan dengan bunyikan wa, matikan wa, matikan waw. Maka sebutannya la ilaha illa hu, matikan hu, dua harakat hu. Dia convert jadi mat asli di sini kerana waw berbaris dimatikan. Bila matikan sebelumnya baris depan, jadi patternnya ini adalah seperti mana mat asli yang mana kita wakaf mesti dua harakat. Tuan-tuan jangan tekan, jangan berhenti la ilaha illa hu. Kalau tekan hu, dia jadi bersabdu. Jadi sini lembutkan dan dua harakat bacaannya ya, hu. Okey, itu yang ketujuh. Baik, jimat selalu silap ya, ramai yang silap juga tu kerana tak perasan baris. Okey, yang ni pula surah Al-Mumtahinah ayat 4 ya, muka surat 549. Inna bura'a, panjang ni, panjang ni berapa harakat? 4 atau 5, macam mana kenal? Depannya tak ada sabdu, tak ada sabdu, 4 atau 5 lah. Bura'a u, nak panjang ke nak pendek? U, maka kita kena tengok ada tak pemanjang dia. Pemanjang dia alif waw ya. Tengok-tengok di sini ada alif, ada alif, tapi jangan lupa dah ada tanda bulat kosong menunjukkan alif ini hanya ada pada tulisan, tak berfungsi sebagai mat. Okey, kita pun kata ada waw, maka kena panjang. Waw ini betul-betul berada di bawah hamzah, bukan selepas hamzah, berada di bawah betul-betul huruf hamzah. Maka ia menunjukkan waw itu adalah rumah kepada hamzah, bukan pemanjang. Jadi kita baca tanpa mat di sini, inna bura'a minkum ya, langsung sebut begitu. Ya, jima convert mat asli. Okey, yang ni pula surah As-Saff ayat 4. Kalimah bunyan saja nak kongsikan di sini, walaupun sebelum ni dah ada beberapa kali kita jumpa yang sama ceritanya, tapi kita highlightkan yang ini. Nak sebut pada tuan-tuan puan-puan semua, nun mati, nun mati bertemu dengan huruf ya, hukum asalnya ialah idgham ma'al gunnah. Tapi bila pertemuan itu berlaku dalam satu kalimah,
dia berlaku dalam satu kalimah, maka dia tak boleh dibaca dengan hukum idgham ma'al ghunnah. Ya, dia dibaca dengan izhar. Dibaca dengan izhar. Izhar tu maknanya kena jelaskan nun. Maka dalam penandaan Al-Quran memudahkan kita faham bahawasanya kalimah ini kena baca dengan izhar, kena baca dengan nyatakan nun, iaitu dengan diletakkan tanda mati di atas huruf nun. Maknanya kalau ada tanda mati di atas nun, itu menunjukkan izhar bacaannya. Kena jelas nyatakan nun tersebut. Jangan panjangkan dengungnya. Bunyanun. Ya, tak boleh baca bunyanun. Itu dah salah. Namanya ialah izhar mutlaq. Ada dinamakan sebagai izhar mutlaq. Semua kiraat baca dengan izhar di sini. Okey, last kali surah As-Saff. Ini surah yang akhir kita akan baca nanti. Okey. Yang ni mim ba'di ni huruf mad. Pemanjang kepada dal. Ba'di kena dua harakat lah. Dua harakat bila waqaf. Tapi kalau kita sambung, maka mad ini digugurkan. Itu kaedahnya. Kalau mad kalau mad bertemu dengan huruf depannya ada mati, maka mad itu digugurkan. Tuan-tuan tak boleh baca mim ba'dismuhu, dipanjangkan dismuhu, itu salah. Kena langsung ya, mim ba'dismuhu Ahmad. Baik, jadi soalannya, kalaulah tuan-tuan waqaf di sini mim ba'di macam, jadi kalau kita nak mulakan depannya macam mana? Adakah nak sebut usmuhu atau nak kata ismuhu atau nak kata asmuhu? Jadi jawapannya ialah kita baca di sini ismuhu. Yang ni kita tak merujuk kepada huruf ketiga. Kalimah ini memang dah baris di bawah ismuhu sebab dia daripada kategori kata nama. Kalau kata nama akan dibaca dengan baris di bawah. Ya, dalam Quran ada 7 lah kata nama yang tak bersambung dengan lam. Maksudnya hamzah wasal depannya tak ada lam mati. Kalau tuan-tuan tengok hamzah wasal depannya sin kan, bukan lam. Jadi terus baca baris bawah ismuhu. Cuma mungkin kita akan timbul soalan lagi macam mana nak kenal kata nama, kata kerja. Itu kena dia sebenarnya tak susah. Ada 7 kalimah kesemuanya yang kena baca baris bawah. Apa 7 kalimah? Kita sambung semulalah. Masa tak mengizinkan untuk pertemuan kali ini, kita cerita lain kali. Ya, lain kali itu maknanya selepas daripada Ramadan lah. Kita slot program-program yang lain insyaAllah. Okay. Baik, jadi satunya ialah jangan lupa kalau nak baca terus jangan panjangkan di mim ba'dismuhu. Kalau kita diuji, ditanya macam mana nak mula pada kalimah ini, jawapannya baris bawah ismuhu Ahmad. Tak tengok pada huruf ketiga ya. Kita tak tengok kepada huruf ketiga yang ni ya, Ajimak. Tak tengok huruf ketiga. Yang ni dah memang formula dia mula baris bawah ismuhu Ahmad. Okey, selesai perbincangan dari segi tajwid kita. Jadi seterusnya seperti biasa kita akan mula ya, bacaan insyaAllah. Mungkin hari ini kita mungkin rasa banyak sikit baca. Besok 2-3 hari lagi tu dah makin sedikit lah bacaan kita sebab kita dah berada pada dah nak khatam beberapa juzuk saja lagi ya. InsyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, bersedia sila sama-sama dengan Al-Quran muka surat 531. Kita akan baca mulai surah Ar-Rahman, iaitu selepas daripada surah Al-Fatihah. Kita baca surah Al-Fatihah terlebih dahulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان
فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم
ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر
فَإِنْ لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ أَأَشْفَقْتُمْ أَنْ تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَا مِنْهُمْ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله
innallaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiballahu alaihim. لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله تبارك وتعالى. Kita telah selesai baca pada pagi ini
sebagai tugasan kita, sebagai kita kita anggap sebagai satu tanggungjawab kita untuk kita baca Al-Quran pada setiap hari. Dan alhamdulillah kita selesai tadi baca daripada juzuk yang ke-27 dan kita telah pun masuk ini awal daripada juzuk yang ke-28 berakhir dengan surah Saf. Alhamdulillah. Jadi tahniah syabas kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dapat ikuti daripada awal hingga ke akhirnya, ya. Jadi untuk yang ke seterusnya seperti biasa, kita akan sama-sama ikuti apa yang akan disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Abdullah Bukhari bin Abdul Rahim, ataupun kita sebut untuk kita shopping apa yang tuan-tuan dapat shopping nanti, mutiara-mutiara kata ataupun apa-apa yang dapat beri manfaat kepada kita, insyaAllah. Semoga dapat menjadi panduan hidup kepada kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi pagi ni tuan-tuan. Alhamdulillah, kita teruskan. Dan pagi ni tuan-tuan baca mula daripada surah Ar-Rahman. Dan surah Ar-Rahman ni tuan-tuan, Allah tak mencerita mengenai sifat dia yang maha pemurah, yang memberikan berbagai nikmat kepada manusia. Itu kita boleh tengok daripada ayat pertama sampailah kepada ayat yang ke 30. Cerita pasal rahmat Allah. Kemudian daripada ayat 31 tuan-tuan sampailah kepada ayat yang ke 45 peristiwa akhirat, tapi dia mula dengan ahli neraka. Kemudian daripada ayat 46 sampai akhir surah, cerita akhirat juga, tetapi dua level syurga, syurga kelas atas itu sampai ayat yang ke 61 dan syurga kelas bawah sampai ayat yang terakhir. Cuma kalau kita perhati dalam surah Ali Imran, ya surah Ar-Rahman ini, Allah Ta'ala ulang fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sebanyak 31 kali. Dan menariknya matematik dia, jadi dia kata kenapa daripada ayat pertama sampailah ayat yang ke 30 sampai ayat yang ke 30 di situ disebut 8 kali fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Cerita pasal nikmat sampai situ 8 kali. Kemudian mula daripada ayat yang ke-31 sampai ayat yang ke-45 dia cerita mengenai peristiwa akhirat dan neraka, dia sebut berapa? 7 fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa? Dia katakan siapa yang beriman mengakui keesaan Allah yang terkandung daripada ayat pertama sampai ayat yang ke-30, Allah tak akan jaga dia daripada masuk ke dalam neraka. Cerita neraka tu pula sampai ayat yang ke-45. Dan kenapa disebut fabi ayyi ala'i rabbikum tu 7 kali bila cerita pasal akhirat dan juga neraka? Maksud siapa yang jaga mensyukur nikmat Allah pada 8 fabi ayyi ala'i rabbikum yang pertama akan diberi keselamatan daripada 7 pintu neraka. Kemudian kalau kita perhati yang saya katakan tadi ayat 46 sampai ayat yang ke terakhir, Allah Ta'ala mencerita dua level syurga. Setiap satu level disebut fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sebanyak 8 kali. Jadi kenapa 88? Jadi gini sifia dia. 8 7 8 8. Kenapa? Siapa hak jaga nikmat Allah 8 tu syukuri, lalu Allah Ta'ala akan selamatkan daripada 7 pintu neraka. Dan Allah Ta'ala beri peluang untuk dia masuk syurga. Syurga ni ada hadis sebut 8 pintu. Sama ada syurga kelas atasan 8 pintu pertama, dan juga syurga kelas bawah sikit juga mempunyai 8 pintu. Banyak lagi sebenarnya cerita berkaitan dengan surah Ar-Rahman. Seterusnya Al-Waqi'ah, Waqi'ah ni kiamat. Dan sama juga dia adalah kesinambungan per surah Ar-Rahman. Allah Ta'ala sebut bila berlaku kiamat, manusia ni ringkasnya akan terbahagi pada 3 golongan. Yang pertama VVIP yang masuk syurga tanpa hisap, kemudian golongan kanan, kemudian golongan kiri. Dan di akhir surah Ar-Rahman Al-Waqi'ah ini Allah Ta'ala sebut banyak nikmat-nikmat dia yang kita pernah perhati, seperti nikmat aimani, nikmat tanaman, lepas tu nikmat air yang turun daripada awan itu pada ayat 68, nikmat api. Dan disebut juga Quran adalah kitab yang dijaga dan tidak boleh disentuh di langit melainkan oleh malaikat yang suci. Dan pada ayat tu ayat 79 tu, la yamassuhu illa al-mutahharun, tidak ada siapa yang boleh menyentuh Al-Quran di langit itu melainkan makhluk yang disucikan, iaitu para malaikat. Itu ada perbincangan panjang lebar tu. Adakah kita kalau tak ada wuduk boleh pegang Quran ataupun tidak? Sebahagian ulama guna ayat ni sebagai dalil, tapi sebahagian ulama tak setuju sebab dia kata al-mutahharun, sentuh di sini bukan Quran di bumi tetapi Quran di langit. Walaupun begitu, kita tetap perlu menjaga adab dengan Al-Quran, perlu jaga kebersihan kesucian kita, barulah nampak Al-Quran tu istimewa.
Dan surah Al-Hadid. Al-Hadid kenapa dia mengatakan Al-Hadid? Sebab Allah Ta'ala sebut tuan-tuan pada ayat yang ke-25 surah ini mengenai besi. Besi itu ada fungsi dia, antara fungsi kegunaan manusia dan juga untuk kegunaan jihad. Dan kalau kita perhati dalam surah Al-Hadid ni pada ayat yang ke-25 itu Allah Ta'ala sebut nabi-nabi diutus dengan hujah, kitab dan juga besi. Barulah sempurna penyampaian risalah mereka. Dan surah Al-Hadid ni banyak cerita dia. Antara contohnya Allah Ta'ala suruh pada ayat ke-7 kita ni bersedekah. Sedekah tu kenapa Allah kata wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fih, dan sedekahkanlah, nafkahkanlah harta daripada apa yang kami jadikan kamu sebagai pemegang amanah. Maksud harta kita bukan kita punya, tetapi harta itu adalah Allah Ta'ala bagi pinjam. Sama juga ayat yang ke-10 ni Allah Ta'ala cerita mengenai darjat ataupun level of seniority dalam kalangan sahabat. Tak sama sahabat yang masuk Islam sebelum pembukaan kota Mekah dan juga yang selepas. Pasti yang masuk Islam daripada awal seperti Abu Bakar, sebelum pembukaan kota Mekah, even sebelum hijrah, darjat yang lebih tinggi. Jadi kesimpulan ayat ke-10, maksud Allah Ta'ala nak supaya kita respect seniority. Dan banyak lagi tuan-tuan pengajaran surah Al-Hadid ini. Antara yang boleh kita sentuh juga, kalau kita perhatikan bagaimana ayat ke-12 surah Al-Hadid dan juga ayat 13, diceritakan bagaimana orang beriman ketika meniti titian sirat, mereka diberikan cahaya daripada depan dan juga kanan. Kenapa depan? Sebab itu akan membimbing mereka. Kanan kenapa dapat cahaya sebelah kanan? Sebab mereka telah menerima kitab amalan dengan tangan kanan. Dan pada masa itu, bila nak merentas titian sirat yang di bawahnya dada neraka jahannam, pada masa itu cahaya yang diberikan kepada orang munafik terpadam. Itu kita boleh tengok pada ayat yang ke-13. Kenapa terpadam? Itu sebagai satu hukuman kepada mereka yang telah cuba menipu Allah dengan iman palsu semasa di dunia dahulu. Lagi antara contoh tuan-tuan, kita orang Melayu cakap oh kebetulan. Sebenarnya dalam kaedah ilmu akidah tidak ada kebetulan, sebab semua yang sudah ditulis oleh Allah. Itu disebut pada ayat yang ke-22. Allah kata tidak ada satu musibah pun menimpa di bumi ataupun pada diri kamu melainkan semuanya telah ada tertulis dalam kitab sebelum ini berlaku. Jadi bahasa yang tepat, saya dah ditakdirkan Tuhan bertemu dengan awak di sini. Tidak ada kebetulan. Kenapa? Allah Ta'ala Tuhan yang maha berkuasa, mengetahui segala-galanya. Okey, seterusnya surah Al-Mujadalah. Mujadalah ni cerita mengenai seorang wanita, sahabat Nabi yang telah dihukum zihar, didiharkan oleh suami dia. Cerita zihar ni panjanglah, tapi cukup tuan-tuan berujuk sendiri ya. Zihar oleh suami dia, dia pun pergi mengadu ke Nabi. Nabi pun tak tahu jawapan. Berikutan itu Allah Ta'ala turunkan awal surah Al-Mujadalah, menyatakan hukum berkaitan dengan zihar. Apa dia? Kalau siapa dah ziharkan isteri dia, sebelum nak sentuh balik isteri, dia mesti melaksanakan kafarah dia. Disebut pada awal surah Al-Mujadalah. Dan antara yang menarik juga surah Mujadalah ini tuan-tuan, Allah Ta'ala cerita mula daripada ayat yang ke-8. Ayat yang ke-8 mengenai adab memanggil ataupun berbisik. Tak boleh main bisik-bisik kecuali bisik yang memberi manfaat. Tapi kebanyakan bisik itu biasanya ada negativiti dia. Cuma pada ayat yang ke-8 ni Allah Ta'ala sebut bagaimana orang Yahudi dan juga munafik Madinah memanggil Nabi dengan panggilan yang tak elok. Contohnya ni, وَإِذَا حَيَّا وَإِذَا جَاءُوكَ, bila mereka datang bertemu kamu, hayyawka bima lam yuhayyika bihi, mereka beri greeting, salam selamat kepada kamu dengan sesuatu yang tak patut. Dia kata apa? Sepatutnya assalamualaikum. Mereka tukar jadi assalamualaikum, jatuhkan lam. Jadi maksud apa? Celaka ke atas kamu. Ini perangai-perangai orang Yahudi, orang munafik. Sepatutnya kita tak pilih lagu itulah. Dari lepas ni kalau kita nak memberi salam, bagi secara sempurna assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, surah Al-Hashr. Al-Hashr ni pengusiran. Kenapa? Dalam surah ini cerita Yahudi Bani Nadir di Madinah telah diusir oleh Rasulullah. Nama lain surah Al-Hashr adalah surah Bani Nadir. Itu kita boleh tengok daripada ayat yang kedua sampailah ayat yang ke 10. Ayat kedua sampai ayat yang ke apa? Ayat yang ke 14. Ini cerita pasal surah Al-Hashr, bagaimana Yahudi diusir. Dan ketika mereka diusir ataupun selepas mereka diusir, harta mereka ditinggalkan. Dan harta mereka itu dipanggil fit, harta rampasan perang tanpa pertempuran. Cerita ada siapa berhak dapat harta fit itu, tuan-tuan boleh cek pada ayat yang ke 5 sampai ayat yang ke 8. Dan ayat ini juga surah Al-Hashr juga Allah Ta'ala puji golongan Ansar.
Dan antara yang paling istimewa berkaitan surah Al-Hasyr adalah di hujungnya Allah Ta'ala cerita kehebatan Al-Quran. Itu pada ayat yang ke-21. Kalau Quran turun pada gunung-gunung pasti berkecai. Dan disebut siapa Allah dan apa nama-nama dia. Itu ayat 22 sampai 24. Yang nak kata banyaklah tuan-tuan pengajaran pada surah Al-Hasyr ini. Seterusnya surah Al-Mumtahanah. Al-Mumtahanah ini wanita yang diuji. Cuma yang menarik dalam surah ini kita boleh tengok pada ayat pertama. Ayat pertama sampailah ayat yang ke-6 itu Allah Ta'ala cerita teguran kepada seorang sahabat Nabi yang telah membocorkan rahsia mengenai pergerakan Nabi untuk membuka kota Mekah. Jadi berikutan tindakan Hatib bin Abi Balta'ah itu Allah Ta'ala tegur turunkan awal surah Al-Mumtahanah. Dan surah Al-Mumtahanah juga bagus untuk kita faham interaksi kita dengan bukan Islam. Rupanya bukan Islam ni ada dua jenis. Satu dipanggil kafir dhimmi yang tidak memusuhi kita, tidak memusuhi Islam. Itu boleh kita buat baik, kita boleh berkawan. Itu disebut pada ayat yang ke-8. Ayat ke-9 pula dicerita mengenai mengenai orang kafir dipanggil kafir harbi yang kita boleh perangi kerana mereka menindas dan juga memerangi Islam. Itu pada ayat yang ke-9. Dan terakhir sekali tuan-tuan, surah As-Saff. Kenapa dinamakan Saff? Sebab disebut mengenai Allah Ta'ala suka kalau umat Islam berjihad dalam saf-saf untuk menentang musuh, menegakkan kalimah Allah. Dan antara yang paling ketara menariknya dalam surah As-Saff ini kita perhati pada ayat yang ke-6, bagaimana Nabi Isa alaihissalam terlebih dahulu pernah mengkhabarkan kepada Bani Israel tentang kedatangan Nabi selepasnya yang bernama Ahmad, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian lebih kurang surah As-Saff yang boleh kita bincang. Semoga kita dapat manfaat bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, insyaAllah semoga kita semua dapat ambil manfaat apa yang telah disampaikan oleh Ustaz Abdullah Bukhari bin Abdul Rahim tersebut. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita dah berada pada penghujungnya. InsyaAllah untuk besoknya seperti mana biasa, kita akan menyambung lagi bacaan kita, menyambung lagi pelayaran kita, pengembaraan kita. Semoga Allah Ta'ala beri kepada kita sihat afiat. Jadi kita dah tanam keazaman dalam diri kita, aku nak sambung lagi bacaan Al-Quran, aku nak baca lagi Al-Quran ke esok harinya. Jadi dengan niat tersebut, semoga Allah Ta'ala memberi kepada kita sihat afiat, panjangkan usia, ya. Andainya ditakdirkan kita akhir hayat kita berakhir pada hari ini, kita dah pasang niat awal-awal untuk lakukan kebaikan besok harinya, insya-Allah ganjaran pahala itu akan terus mengalir pada kita semua, ya. Jadi setakat itu dulu untuk hari ini. Sama-sama kita akhiri dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف